jam tangan putus. Pelat tongeng mak cincau. Ish. Aduh. Sekejap lah, itu setting kamera sekejap. Okay. Tak, sekejap. Alright, cun-cun. So, what's up guys? Hari ni, Adrian nak ambil RX-7 pergi servis. Servis-servis lah. Servis gear, tukar minyak hitam. Adrian nak bagi sama korang tahu, RX-7 kita tak boleh pakai minyak hitam yang normal lah. Korang tak boleh cincai-cincai pergi ke kedai untuk cakap nak tukar minyak hitam. Kalau mereka pandai RX-7, foreman yang pandai, dia akan bagi tahu minyak hitam apa yang sesuai bagi korang. So, jangan cincai-cincai masuk ke kedai, so dia taruh minyak hitam. Nanti dia cincai-cincai pilih minyak hitam yang biasa-biasa untuk piston, habis kereta korang. So kereta ini asal Adrian beli, dia fully restoration. Tetapi macam mana pun, kita kena check dia punya skru. Sebab Adrian punya kereta ni, dia punya lower arm actually dah rosak, dia punya bushing dah rosak. So untuk RX-7 FC punya owner, Adrian nak bagi ilmu bagi korang lah. Dia ada Mark 4 dengan Mark 5. Mark 5 yang macam Adrian punya baru sekali lah, 1991 ke 1992. Yang Mark 4 tu 1980 lebih. Baru punya, dia punya lower arm bushing rosak. Dia tak boleh tukar bushing. Kepala bapa mak cincau. Dia tak boleh, dia kena tukar seketul lower arm terus. So banyak orang yang pakai Mark 5 FC, dia tukar kepada Mark 4 punya lower arm. Dia actually compatible, tetapi lower armnya tak sama. Lower armnya dibahagikan kepada dua part, iaitu lower arm dengan dia punya extender tu. Satu batang tu cuma untuk dia punya itu bushing. Nanti kita tunjukkan. Kereta yang lama ni dia pakai clutch fan. Setengah kereta ada juga, tetapi yang untuk original dia clutch fan. Maksudnya kalau kereta kurang jalan laju, fan akan lebih laju lah. Ada macam ni. So clutch fan pun kena servis untuk brake. Brake tu penting. Sebab brake Adrian kadang-kadang dia makan dekat belakang. So common certain punya barang kita kena check lah. Okay, kita kena check sebelum kalau kita nak pergi jalan jauh lah. So Adrian sekarang ni sama juga akan heading ke kedai foreman Adrian, iaitu Win Motorsport. Bell ada bunyi. Ni semua kita kena buat. Okay. Orang-orang tengok motor ni duk usyau-usyau. Dia usyau dah lah. Apasal dia nak bawa slow-slow, halang-halang. Beres. Tunggu nak masuk parking. Ni buka kedai car wash yang baru. Senang, car wash, kedai foreman, kedai tyre, kedai tinted, skin cool, accessory ya. Kedai hardware, lepas tu ada kedai cermin. Cermin pecah. So dia dekat sini. Basically semua dia pau. Okay. Tunggu lah. Nak masuk servis. Bagi tunjuk satu round FC. Ramai orang actually dia tak pernah tengok FC tu. Dia tengok FD je. Dia rare sedikit lah. Setengah orang dia tak tahulah. Kalau minat kereta punya orang dia tahulah. Kan? Ini horsepower secret sikit. Ini kita punya team punya kereta. Tiap-tiap kali yang masuk drag ni, korang tekan berapa horsepower. Exhaust menghala ke sini. Garet. Baru siap buat body kit. Dia punya tyre besar. Besar gila babai. Belakang terbalik pula.
belakang macam skuter dia punya tayar, dia punya rim. Bos Alun dia suruh saya jangan tunjuk enjin, tapi dia dah pergi sebelah, so saya tunjuk bagi korang tengok. Tak apa, dalam enjin tu kita secret dah. Lok-lok korang boleh tengok ha. Korang tengok empat line ni korang pun dah tahu dah kan. Nampak tak? Dia main lah, aku tutup. Ni secret. Ini jangan start dekat rumah. Ni, in case korang tak tahu, sini punya lantai dia beli. Jom ubah kereta masuk. A few inches later. Hantar kereta. Dia main sikit rap bos ni. Dia nak rap kereta ni. Nak pergi competition. Okay. Ciao. Okay. Bye bye. Bye. Let's go. Balik ke kedai untuk buat kereta Adrian. Yes boss, location mana? Location Bin Motorsport. Okay. So, bayar manual ke? Bayar apps ah. Sampai dulu baru bayar. Okay, sampai bayar. Sampai bayar. Let's go. Alright gang, aku dah hantar Alun balik ke kedai. Dia settle kereta saya sekejap. Aku nak pergi tapau nasi kukus sekejap. ASDF. Ni boleh cakap nasi kukus yang padu sekali lah. Dekat Sungai Tani. Bungkus. Ayam ni tight kan? Bungkus. Sini ya? Buah ayam. Ha? Buah ayam. Ayam daging boleh? Yang ni kau daging kau. Ah, campur. Buah. Ni. Nasi kukus ayam berempah. Shit original. Ayam panas ni. Berapa lah? TI 5? Ah, pulang IP ni kan. Recipe number 1 weh. Steady lah nasi kukus ni. Dia e-wallet pun tak ada. Sudu pun tak bagi. Tetapi sedap. Legend. Wei, yang tu why sini eh? Wow, tau ke. Sia. Sia sama? Lu bang kau pai. Ha? Ni boleh buka punya. Tak tahu. Boleh servis ah. Buka tengok. Okey. Kena servis tu. Why sekarang aku wakai dia ni. Kali awak nak. Tak tahu. Cili cecia bo engkong dia oil mah. Tu si water tank mah. Water tank. Eh, kau ya. Water tank okey. Besok kau I watch bao. Teng chia si yo. Ha, teng I watch bao. Tangan Alun tiap-tiap hari pun tak ada. Tak tajik ni yo. Cari makan susah tau. Cari makan susah. Tak tajik lah ya. Wolverine. Ini ya, kena servis ya. Ini pun suar karat tau semua. Cile u eng yong o ye nai kwan ni. Bo isi bo eng yong. Balu ho, ci zong ho. Bo effect mah ho.
伊有咧有通透，有咧无通透，就是讲来透换成个咱这仔。达拉嘛，伊达拉嘛。喂，苏达德博鲁邦啊？苏达。阿那边？阿达特啊？Oh, ini minyak. So gang, ini dia tak ada tempat untuk keluar tau minyak tu. Dia kena tebuk lubang. Nanti kita buat trade, letak Allen key screw. Nah, susah nak keluar. Ayai. Dia lama tak keluar. Boy, sok sulai ah. Ambil string, sok sulai. Oh, kai tu sulai. 30 tahun tu. Minyak ni. Lexu. Itu besi boleh masuk dalam ah? Tak boleh. Tak boleh ah? Tak. Dia masuk pun tak ada guna tu. Keluar dah. Grease, grease. Bagi apa kau ini lau? Okay. Kata awak jatuh kui. Kau bawa kui cuaui brakes. Eh. So ini dia panas dia ringan ah? Dia free pay mah. Kalau panas dia free lebih lo. Ini minyak so tak boleh pakai ah? Tak boleh pakai. Okay. Faham. So ini caranya kalau nak service clutch fan. Satu-satu caranya. Sekarang mau pusing bagi dia punya grease keluar. Tapi dia masih keras mah. Beyong leh meh? Tak boleh pakai ya? Beah, beyong lah. Tak boleh ya? Tadi lu orang nak song tosi ni lu kira different jah tuai. Different ah? Water water time lagi bagus tu? Boleh dikatakan ni macam? Pusing eh, pusing, pusing bagi dia keluar. Keras tu. Alun jang jiao neng cu, nari neng cu. Jiao? Yang jiao lah. Boleh, leman. Oh, keluar, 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 keluar. Hasil, hasilnya ke hamil ini. Oh. Nah, keluar dah, keluar dah. Yang cuan tu, cuan tau ya, cu tau kan tu. Cepu tau, tinggal yang fungsen tu. Jadi, bagi dia pusing sampai dia punya minyak ni keluar habis. Oh, so fun weh. Ni atas ni cuan. Sikit je weh. Fan clutch oil. Sini. Dia macam super glue. Nah, fan clutch oil silikon. So dia panas dia akan jadi lembut. Dia keras dia masa dia sejuk dia jadi keras. Nah, nanti nak pump masuk. Nah. Nah kalau ikutkan geografi dia letak 90 darjah betul-betul. Lepas tu dia tak payah pusing. Dia tak payah pusing macam ni. Dia macam ni je. So minyak tu dia akan macam ni dia turun. Macam kejori ya. Cikgu tak ajak kan? Aku tidur ah. Tengok. Dia senang nak keluar. So sekarang ni dia lembut dah. Ni yau kan? Yau kan? Meo, cuan kan? Yong, kat ni habis lah. Dalam masuk besi wey. Bagi naik cuci lah. Dah, leh. Nah. Tap. Tap lubang. Masuk LNK. Tap, tap, baik-baik lah. Tak apa, losak tak apa. Kita ada skyline lah. Dibai pun orang wah. Janji JDM. Sekarang nak check brake pula. Brake kadang-kadang dia jam. Oi. Carbon fiber ya. Ambil cat hitam saja. Okay, jam dia lah. Ituah dia mah, ituah dia spring mah. Bukan pin saja lah. Boleh dah, wakalu cuan hua. Ina song cing, itin tang, yami. Okay, bosu. Okay. Okay. Maun ni. Okay. Jam ni jadi ni macam ah. Jam. Jam ni jadi awak mana? Hui, panas oh. Entah. Nah, ini jam nampak tak? Sini. Brake jam ah. Ni boleh servis ni pin punya pasal saja. In case kurang nak tengok dalam. Nah, ini dalam ni. Dalam ni. Mana yang kurang boleh cari FC yang masih cantik begini eh? Dalam tin ah, tin. Tin Master Drift. Break isi oh, itu lai. Tio. Dalam tak break isi muncul lai. Tio. Lang tak break itu lai sih oh, lang pang break IQ tu ni mah, tapi kampung ni lah, buat sih lah. IQ lo. Wah siapa IQ? IQ. IQ. Isha, lu break pang ah hoi, ikut si still tak ada kampung. Wan lu beng beng. Tio. Kuat loh. Exhaust apa ni? Dia tulis JS ah. Tapi entah JS Racing ke JS apa tak tahu.
Body kit maintain stock, tetapi color cantik. Rim Advent GT. Sesiapa yang nak pakai Advent GT, disc brake kena besar, okay? Disc brake kena besar sebab Advent GT ni dia punya spoke ni dia halus, cantik eh. Yang ini Mugen. Ha ni, door handle Mugen. Standard ori, tengok color, tak ada body kit, cantik eh. Simple and nice, clean. Okay, sekarang kita taruh super glue di dalam. Ha, super glue ni mana? Ha, silicon fan clutch. Korang boleh scan barcode ini kalau nak cari, okay? RM25. Ha, dia kena ambil 2 botol. Ini nanti kunci Allen key lah. Pening lah. Tadi kita pergi masuk bushing. Ini yang baru ni. Ini dia punya part number lah. Okay guys. Sekarang ni Adrian nak explain. Kalau korang tak tahu pasal RX-7 FC, ini baru punya Mark 5. Untuk RX-7 FC Mark 5, yang ini Mark 4. Banyak orang yang pakai RX-7 Mark 5, mereka tukar balik kepada lower arm Mark 4. Disebabkan perbezaannya, ini sekarang ni dah pupus. Barang ni dah pupus. Kalau yang ini rosak, ni, ini kalau dah rosak, dia kena tukar sebatang ni. Yang Mark 4 punya, kalau ini dah rosak, ini kita biarkan. Kita tukar ni je. Ha, ini pun sudah rare, susah nak cari. So lepas dah tukar ni, ini pun kita maintain lah, simpan balik. In case next time nak pakai balik ke, apa-apa yang penting ke, atau orang boleh custom buat ini ke, kan? Okay, mana goyang? Ini. Dah mahu tercabut oh. Hmm. Nasib baik oh. Oi yo, kukak-kukak oh. Okay. Wow. Tuh, tak boleh, simpan. Simpan. US Mario eh. eBay mahal oh. Tu kau yang lain. Bye bye oh. Nasib baik oh. Sepen tau tau siyo. Orang putih yang pakai. Made in Japan tapi main dari US. Oh siyo. Ni macam kacang oh dalam. Aduh. Ini kebaikannya yang ini dulu aku beli dekat US. Lower arm ni aku beli dekat US. Yang main ni buruk. So aku extra beli lagi yang tu. Itu bushing tu. Okay, yang tu Mark 4 punya lah. So yang ni Mark 5 dalam kereta aku punya. Dua-dua pun dah hamhek lah, hamhek. Bye-bye ni. So sekarang itu semua baru. Oi. Ini Japan oh. Japan ni. Oh, okay. Japan beli dengan dia. Push. Beli dekat Japan. Tak ada, ya tak sebut. G ready. Oh, khas, khas. Khas. Oh. Ini 403 engine oh. RE Haleluya. Ni body kit bukan RE Amemia, ni RE Haleluya. Oi, lawak lu. Ini lah. Bola, bola. Nice. Warna biru meh lo. Ini tak sama meh lo. Full synthetic. Ini untuk rotary ya. RE spec ya, tengok dia tulis RE Amemia Haleluya. F2 15 50. Tak sama ya. 50 je kau ya. Sangat tebal lah. Ini si kong kau. Ini si fully. Fully. ASL wo. Pekat lah. Kau meh? Kau sumpah kau. Kau satu tong berapa liter ini ya? 5 liter. 5 liter, satu tong dah cukup. Ada tinggal sikit. Lottery punya tu. Ini pun beli dekat eBay. Yang main-main tu, servis sampai malam tu. So kita buat minyak gear depan belakang. Okay, extra oil, gear oil, lower arm, brake tadi ada itu apa dia? Brake jam. Lepas tu fan, fan kita buat fan, masuk minyak grease. Lepas tu tukar gear, minyak gear, tukar minyak engine oil. Satu lagi nak tukar coolant. Lepas tu nak adjust itu fan belt. Banyak barang, 6-7 barang kita buat. Ha, sampai malam. Nasib baik ada alun. Aku dah cakap dah, kalau alun ni aku tak kenal dia, ataupun hari ni lah, dekat dunia ni tak ada alun lah, aku pun tak main kereta. Serius geng.
Dia bantu I memang banyak barang, macam rumah sendiri ni. Semua barang dia buat bagi I. Example lah, macam kiranya macam JDM lah, macam kereta kita sendiri kan. Ah ha, dekat dengan rumah. Kalau macam KL punya site ada juga yang buat kereta Aizen, ada juga. Ah ha, macam BBT tuning lah, reforming yang lain ada juga. Macam itu dekat Sungai Petani. Kalau Continental dulu Aizen pun ada bagi member Aizen yang itu fifth gear. Janji semua kawan lah. Tapi kalau nak senang, sebab Aizen tiap-tiap kali lepak dekat Win Motorsport ni, kedai Alun. Ah, ha, so senang sikit lah. Boleh lepak sini, buat kereta sini. Lagi satu geng, korang betul-betul minat dah t-shirt, Aizen nak keluarkan satu lagi oversize punya wishlist project punya t-shirt. Mungkin design kita tukar sedikit. Kalau korang betul-betul interest, korang boleh PM dekat bawah ataupun korang boleh komen dekat bawah. Aizen akan print warna putih, warna hitam. Lepas tu masa korang nak beli, Aizen mungkin akan letak dekat Shopee. Dia sekali satu set dengan stiker lah maybe. Ha, sekali stiker bagi korang, senang sedikit. Okay, korang komen dekat bawah. Patah pula. Tiba-tiba dah. Jadi terus auto patah tadi. Ada budak main duduk, ada patah. So kena pasang ni lah. Dia suruh patah nak buat apa kan. Hey, sini dia panas lah. Sensor dia panas. Dia bagi takutkan kita. So kita letak balik sini. Cantik sikit. Ada kono? Oh, mau clamping. Okay, ikut balik prosedur yang original lah. Okay, ketat. Sun, tak payah pening kepala, nak buat sekali buat semua. Kung fu. Okay. Settle. Confirm boleh ketak ya? Confirm lah bro. Osh. Dua botol cukup eh? Campur air lah. Cukup. Uish. Okay, aku explain sekali lagi. Pukul 9.23 OT. Aku pukul 1 sampai sini, sampai sekarang. Jisa si golak cipik kau. 8 jam buat 8 barang. 8 ke? Axle oil, gear oil, minyak hitam, service fan. Clutch fan tu masuk minyak, masuk grease. Lower arm, service brake jam. Kena buka 12 rim, 6 barang. Radiator hose punya itu meter punya sensor. Kita buat lain, 7 barang. Last kali nanti kita akan buat adjust dia punya fan belt, 8 barang. Betul kan? 8 barang kan? So total 8 jam, sampai sekarang lah. 7 barang, 8 jam. Adjust fan belt nanti kita tak kira lah. So kiranya cepat jugalah dalam sehari. Sebab bukan kereta ni je, at the same time banyak kereta lagi. Customer kereta nak buat lagi. Ini pun dah siap dah. Ini Lun besi 800 horse, tolak 200 horse, Integra DA6 kan. Rem kau ya tak siap. Settle. Wih, gear tak sama tu. Senang nak masuk. Memang ada difference tu. Siap ah. Siap. So vlog sampai sini saja. Jangan lupa untuk subscribe Aizen punya vape channel lah. Aizen letak dekat sini, Aizen Low Deja Vu /vape. Tolong each other lah. Sebab korang pun dah tahu, YouTube dia kacau main channel Aizen. Dia bagi strike setiap tahun, dia mesti main kacau sekali. So Aizen ada satu account lagi lah, harap korang boleh follow lah. Okay, Aizen Low Deja Vu /vape. Dah harap korang boleh support Aizen lah. So video sampai sini saja, kita jumpa di next videos. Bye bye.